Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, Zahid bela diri 47 pertuduhan berkaitan dana Yayasan Akal Budi esok. Berita sepenuhnya, bekas timbalan Perdana Menteri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan menjawab 47 pertuduhan yang dihadapinya membabitkan pecah amanah CBT, rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dana Yayasan Akal Budi esok. Peguam Hamidi Muhammad Noh yang mewakili Ahmad Zahid, 69 tahun, semasa dihubungi berkata anak guamnya akan menjadi saksi pembelaan pertama memberi keterangan esok. Kes itu telah ditetapkan pada 9 pagi di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Colin Lawrence Sequeira. Mahkamah sebelum ini menetapkan 39 hari untuk mendengar kes pembelaan. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu memilih untuk memberi keterangan secara bersumpah dari tempat duduk saksi yang membolehkan pihak pendakwaan menyoal tertuduh semasa pemeriksaan balas. Pada 24 Januari, Sequeira memerintahkan Ahmad Zahid membela diri atas 12 pertuduhan CBT, 8 pertuduhan rasuah dan 27 untuk pengubahan wang haram membabitkan puluhan juta ringgit milik yayasan itu. Selepas mendapati pihak pendakwaan telah membuktikan kes prima facie terhadapnya. Dalam penghakimannya, Sequeira berkata pihak pendakwaan telah membuktikan semua unsur dalam kesemua pertuduhan dan berjaya mewujudkan kes prima facie terhadap tertuduh. Pada 19 Mac 2021, pihak pendakwaan menutup kesnya selepas memanggil 99 saksi termasuk bekas pegawai khas Ahmad Zahid, Wan Ahmad Wan Umar, rakan kongsi firma Goman Lewis & Co, pengurup wang Omar Ali Abdullah dan bekas setiausaha eksekutif Ahmad Zahid, Meja Mazlina Mazlan alias Ramli. Perbicaraan bermula pada 18 November 2019. Bagi pertuduhan CBT, Ahmad Zahid didakwa menggunakan dana itu untuk membuat 6 pembayaran bagi penggunaan kad kreditnya, polisi insurans dan lesen kenderaan peribadinya, pemindahan wang ke firma guangan, guaman dan sumbangan kepada Persatuan Bola Sepak Polis Diraja Malaysia. Dia dituduh melakukan perbuatan itu di Afin Bank Berhad, cawangan Jalan Bunus of Jalan Masjid India di Kuala Lumpur antara 13 Januari 2014 dan 2023. Dan 23 Disember 2016. Pertuduhan mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan membawa hukuman penjara antara 2 dan 20 tahun serta denda dengan sebatan dan juga dikenakan denda jika sabit kesalahan. Ahmad Zahid juga didakwa dengan 8 pertuduhan menerima suapan daripada 3 syarikat iaitu Mastoro Kenny IT Consultant and Services, Data Sonic Group Berhad dan Prefound Ridean Sendirian Berhad sebagai dorongan untuk dirinya sebagai Menteri Dalam Negeri ketika itu bagi membantu syarikat-syarikat berkenan mendapatkan projek MyEG, membekalkan chip pasport dan dilantik sebagai pengendali pusat sehenti visa migran masing-masing di Pakistan dan Nepal. Dia dituduh melakukan perbuatan itu di cawangan Maybank, dataran Maybank di Jalan Maruf Bangsar antara 15 Julai 2016 dan 15 Mac 2018. Pertuduhan Seksyen mengikut Seksyen 16A dalam kurungan AB Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Ahmad Zahid juga berdepan dengan 27 pertuduhan pengubahan wang haram dengan melibatkan diri dalam transaksi secara langsung membabitkan pendapatan daripada aktiviti haram antara 29 Mac 2016 dan 11 April 2018. Kesemua perbuatan itu didakwa dilakukan di bank yang sama di Jalan Maruf Bangsar dan Marhaba Enterprise dan Berhad Fahrenheit 88179 Jalan Bukit Bintang di Kuala Lumpur antara 29 Mac 2016 dan 11 April 2018. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.